Laman rekreasi Kencana Indah merupakan kawasan padang permainan yang menjadi tumpuan penduduk setempat kerana ia berdekatan dengan kawasan perumahan Taman Kencana, Taman Muda, Taman Pandan Indah dan juga Pangsapuri Pandan Indah. Lokasi ini juga berhampiran dengan Dewan Pandan Indah dan Sekolah Menengah Kebangsaan Pandan Indah. Taman rekreasi ini meliputi kawasan seluas 3.83 ekar dan kawasan rekreasi ini dilengkapi kemudahan-kemudahan sukan dan kawasan alat permainan untuk kegunaan masyarakat Ampang Jaya beriadah, bersukan dan lebih selamat dan selesa. 12 Ogos 2021 dan telah siap sepenuhnya pada 16 Julai 2022 dengan peruntukan sebanyak RM984,878 iaitu dengan menggunakan sepenuhnya peruntukan caj pemajuan majlis. Projek ini telah dimasukkan sebagai kawasan lapang utama majlis. Pihak jabatan akan memastikan pemantauan dan penyelenggaraan dilakukan dari semasa ke semasa bagi memastikan kebolehgunaan, keselamatan dan keselesaan pengguna memandangkan penggunaan bagi alat sukan dan permainan yang tinggi. Pelbagai aktiviti boleh dijalankan seperti klinik bola, klinik basketbol serta program penanaman pokok.